Salam sejahtera kepada para hadirin. Apa kabar? Selamat datang ke YouTube channel saya. Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang Johor. Jadi para hadirin sila tengok papan putih di sini. Tengoklah WhatsApp saya. 019 7878 299. Sila WhatsApp kepada saya jikalau kamu ingin menempa buku saya. Buku ini berfokus kepada grammar sahaja dan penuh dengan latihan, contoh, penerangan dan jawapan. Jadi sebenarnya saya anggarkan buku ini siap dicetak pada hujung bulan Mei, tetapi nampaknya mereka belum siap. Sebab sampai sekarang saya belum dapat sebarang berita daripada mereka. Jadi mungkin masa mereka tutup, mereka juga terima banyak order. Dan sampai ke giliran saya order, dia terima juga. Dan sekarang saya mesti tunggu giliran. Saya tidak ingin mengejar dia sebab saya takut kalau saya mengejar dia akan kelam kabut. Kemudian dia buat kerja dengan tidak sempurna. Dia buat kerja sebarangan. Saya tidak mau. Jadi saya rela tunggu supaya kerjanya sempurna. Itu yang saya mau. Oke, so oleh kerana saya tempa buku, saya menempa lebih daripada yang diperlukan. Maka kamu masih sempat untuk menempa. Masih ada masa dan ada lebih buku. Saya ada menempa ekstra. Oke, jadi jikalau kamu ingin, sila WhatsApp kepada saya sekarang dan beritahu saya berapa naskah kamu ingin membeli atau order. Baik, saya ke lesson 166, 166 adjectives. Adjectives dalam bahasa Malaysia sifat nama. Adjectives ialah perkataan-perkataan yang menggambarkan nouns, namaan. Jadi adjectives contohnya baik, kind, baik hati, small, long, clean, bersih, or dirty, or busy, happy, tall, short, clever, semuanya dipanggil adjectives. Dan adjectives menceritakan lebih tentang seseorang atau seekor binatang atau sesuatu benda ataupun sebuah tempat. Nouns seperti saya pernah ajar, nouns dibahagikan kepada 4 kumpulan atau 4 kategori. Dan keempat-empat kumpulan ini ialah orang, people. Contoh, man, doctor, boy, girl, teacher, nurse. Animals, contoh cat, tiger, rabbit, mouse, snake, birds, semua animals. Things, benda. Contohnya ruler, chair, table, basket, bottle, atau sofa. Sofa tempat untuk berehat, television, ini semua jatuh di kategori benda. Ataupun tempat. Tempat contohnya river, sungai, laut, sea, kantin, post office, library, school, dan sebagainya. Jadi ini gambarkan ini. Oke, menceritakan lebih tentang orang, binatang, benda, dan tempat. Jadi tengok sini. Kalau saya beri kamu contoh, Rudy is a boy. Rudy ialah seorang lelaki. Rudy is kind. Sekarang saya panggil kamu gabung dua-dua ayat ini menjadi satu. Rudy is a boy. Rudy is a kind boy. Kind tulis di hadapan boy. Rudy ialah seorang budak lelaki yang baik hati. Strukturnya ada berlainan daripada bahasa Malaysia atau bahasa Melayu. A kind boy, seorang budak lelaki yang baik hati. Jadi kind itu di hadapan boy.
Jadi kind dipanggil adjective, boy dipanggil noun. Jangan tulis ini. Saya pernah melihat pelajar tulis ini. Rudy ialah kind, satu baik hati. Kind itu satu. Kalau tidak tulis boy di belakang. Atau Rudy is a clever, terus dia nokta, dia titik. Saya beritahu pelajar, tidak boleh tulis begini. Jikalau kamu tulis belakangnya mesti ada orang, binatang, benda, ataupun tempat. Jikalau tidak, memang salah. Jadi jangan sekalipun kamu tulis begini. Jangan tulis Rudy is a kind. My mother is a kind, titik. My father is a angry, tak boleh. Rudy is a clever, tak boleh. Tetapi Rudy is a clever apa? Saya tanya kamu apa? Jadi kamu cakap boy, kitten, canteen, ataupun ruler. Mesti ada benda, orang, binatang, atau tempat di belakang. Jikalau kamu gunakan Kalau tidak gunakan macam ini, tidak ada tapi betul juga. So saya buat contoh, saya buat 4. Orang, binatang, benda, tempat. Saya beri contoh supaya lebih sedikit kamu memahami. This is a cat. Ini ialah seekor kucing. The cat is small. Kucing kecil. Sekarang gabung. 2 ayat menjadi 1. Jadi this is a cat. Di hadapan cat tulis small. This is a small cat. Ingat, kalau ada belakang mesti ada orang, binatang, benda, ataupun tempat. Jikalau tidak, salah. Kalau kamu tulis nokta di sini atau titik di sini. So this is a small cat atau a small cat, seekor kucing yang kecil. I have a ruler. Saya mempunyai sebatang pembaris. The ruler is long. Pembaris tersebut panjang. Gabung 2 ayat menjadi 1. I have a long ruler. I have a long titik, tidak boleh. Sebab kalau ada belakang mesti ada orang, benda, tempat, ataupun binatang. That is a ruler. Itulah sebatang sungai. That river is big. Sungai itu besar. Jadi 2 ayat menjadi 1. That is a big river. That is a long river. That is a short river. Okey, pokoknya jikalau ada belakang mesti ada orang, binatang, benda atau tempat. Jikalau kamu tidak tulis orang, binatang, benda ataupun tempat, kamu pindah orang, binatang, benda dan tempat ke depan. Seperti ini. This cat. Kemudian is small. Sudah boleh tulis titik. Ayat itu pun betul juga. Okey, jadi saya buat kesimpulan. Adjectives ialah sifat nama dan ini semua contoh adjectives. Okey? Baik hati, kecil, besar, gembira, sedih, sibuk, ini semua dipanggil adjectives. Kita gunakan adjectives untuk menggambarkan, untuk menceritakan lebih tentang nama am, nouns. Nama am maksudnya orang, binatang, benda dan tempat. Semuanya huruf kecil, bukan huruf besar. Sebab itu saya panggilnya nouns. Huruf besar lain, huruf besar dipanggil proper nouns. Nama khas itu lain. Okey? Ini semua huruf kecil. Okey? Jadi setakat ini sahaja lesson 166. Jangan lupa untuk WhatsApp saya jikalau kamu ingin menempa buku saya sekarang. Dan sehingga kita berjumpa pada video-video yang akan datang. Saya ingin mengucapkan terima kasih kerana menonton YouTube channel saya dan selamat tinggal.